Okay guys, hari ni kita nak dengar satu muzik. Ada saya masukkan muzik sedap. Muzik sedap pada saya punya Tracer GT ni. Ya, itu dia muziknya. Dah buang DB killer. Kita layan muzik ni sekejap lagi. Okay. Switch on. Start the engine. Wow. Okay, let's go.
Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun.